Semasa menjalankan misi tempur di zon operasi ketenteraan khas, pesawat serangan Su-25 Frogfoot telah terbang secara berpasangan. Kemudian, mereka telah terkena tembakan peluru berpandu daripada sistem pertahanan udara mudah alih MANPAD yang ditembak daripada tanah oleh seorang askar daripada Angkatan Tentera Ukraine. Juruterbang pesawat yang rosak akhirnya telah menilai keadaan dan situasi dan memutuskan untuk mematikan enjin yang rosak dan bertindak untuk tidak langsung meninggalkan pesawat. Kemudian, juruterbang pesawat terkemuka, pesawat pertama Lieutenant Colonel Denis Litvinov, akhirnya menyedari bahawa pesawat rakan seperjuangannya itu tidak dapat menahan serangan peluru berpandu yang kedua. Lalu bertindak berpatah semula dan dia telah menghalangnya sendiri dengan badan pesawatnya. Kemudian, juruterbang pesawat kedua secara visual telah mengesan pelancaran roket kedua dan bertindak melepaskan perangkap haba iaitu flare dan telah berjaya mengalihkan peluru berpandu musuh ke tepi. Semasa pendaratan, juruterbang Su-25 yang rosak melaporkan kegagalan sistem kawalan dan pemantauan pesawat telah mendarat di atas arahan juruterbang yang melindunginya. Pendaratan telah dibuat tanpa sebarang insiden. Di atas kemahiran dan keberanian juruterbang tersebut, Denis Litvinov telah berjaya menyelamatkan nyawa rakannya. Kemudian, kedua-dua juruterbang ini telah dibawa bertemu pemerintah tertinggi untuk penganugerahan. Begitulah serba sedikit kisah kehebatan kedua juruterbang tersebut. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat atau pencerangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk menekan butang like, share serta subscribe demi menyokong kemajuan channel kecil Anak Tempatan. Assalamualaikum, salam kita berjumpa lagi. InsyaAllah.